This is tutorial 1.4C. Okay, the question is about on how to derive a Boolean expression and how to derive a truth table based on the given logic statement. Okay, this is the given logic statement, but based on this logic statement and how we can derive first a Boolean expression for this logic statement. Ruddy is poor but happy based on the given P is equal to Ruddy is rich and Q is equal to Ruddy is happy. Cara dia macam ni. Okay, mula kita just teringat kita sekarang ni nak buat dia punya Boolean expression je dulu. Okay, untuk logic statement yang macam ni berpandukan kepada statement yang sedia ada. Statement yang sedia ada tu maksud dia P equal Ruddy is rich. Q equal Ruddy is happy. Okay, P dengan Q tu tak kisah A dengan B ke, C dengan D ke, X, Y ke. Cara nak buat dia macam ni. Okay, mula-mula kita nampak kat sini ada tulis Ruddy is poor. Tapi statement asal dia adalah P tu adalah Ruddy is rich. Okay, ini kita boleh garis dulu. Okay, garis dulu. Lepas tu dekat sini kita akan nampak Ruddy is poor. Tapi atas ni adalah Ruddy is rich. Okay, Ruddy is poor ke Ruddy is rich ke tak kisah, ambil dulu yang ni P. So letak dulu huruf P. Okay, lepas tu tengok semula. Dekat sini tulis Ruddy is poor. Tapi statement asal dia ada tulis Ruddy is rich. Maksud dia dia adalah inverse value. So kita buat sini. Okey, sekarang harap semua orang dah nampak kalau sini adalah Ruddy is rich, P tu P biasa. Maksud dia Ruddy is not rich, P tu tak akan jadi, ada not lah kat atas. Okey, satu lagi statement adalah happy. Okey, statement yang seterusnya adalah happy. Tapi dekat atas ni kita tengok Ruddy is happy. Happy dengan happy ni sama kan? So Q ni kita tulis je Q dan tak perlu ubah apa-apa. Statement ni sebenarnya maksud dia adalah Ruddy is poor, satu statement. Ruddy is happy, satu lagi statement. Okay, so sekarang ni ini dah ada, ini pun dah ada. Kat tengah-tengah ni nak letak apa? Okay, whether to put or to put an and operator. Okay, merujuk pada perkataan but, kalau dalam bahasa Melayu dia sekarang ni adalah Ruddy ni miskin tapi gembira. Maksud dia dalam satu masa yang sama, at the same time Ruddy is poor but also in the same time Ruddy is also happy. Itu maksud dia. Dan dan tu adalah and. So kita letak simbol and kat sini. Okay, so inilah jawapan dia pun. Okay, untuk jawapan dia, soalan dia yang ni. So jawapan dia just tulis macam ni je, not P and Q. Okay, inilah jawapan dia untuk soalan yang dalam tutorial. Soalan nombor 1 A, ini adalah jawapan dia, not P and Q.